di Fakulti Perakaunan, saya telah menubuhkan sebuah institut penyelidikan yang dipanggil Accounting Research Institute atau ARI. Ianya adalah satu-satunya dalam bidang social science, dan UiTM adalah merupakan satu-satunya bukan universiti penyelidikan yang telah diberi pengiktirafan. Saya sangat berbanggalah dengan yang tu. Selepas beberapa tahun bila saya menubuhkan Pusat Kecemerlangan Accounting Research Institute, saya telah memasuki satu bidang baru yang dipanggil Islamic Financial Criminology. Ianya telah diiktiraf sebagai satu new knowledge corpus. Maksud dia satu bidang baru yang diiktiraf dalam bidang Islamic finance dan business lah. I want more. Ya, maknanya saya nak setara dengan universiti antarabangsa. Projek antarabangsa yang telah saya dapat ya pada tahun 2004 ialah daripada Kerajaan Negeri Jepun yang dipanggil JSPS ya. Itulah merupakan titik permulaan saya membuat internationalization lah. Maksudnya bila kita memang betul-betul nak ya, kita ada cita-cita begitu dan berusaha seterusnya, sesiapa pun di UiTM boleh dan mampu membawa UiTM ke pesada antarabangsa. Saya punya area ialah Islamic Financial Criminology. Sebab saya memang ada cita-cita apa-apa penyelidikan yang saya buat, saya nak dia berkesan dan mempunyai impact kepada society. Bila ilmu Islamic Financial Criminology ini telah diiktiraf sebagai new knowledge corpus ya oleh Islamic Business Association di England ya. Jadi saya merasa sangat banggalah. Internationalization is the way forward lah. Ya, kita tak boleh nak kata, oh kita nak buat kolaborasi dengan fakulti ni je ataupun dengan universiti ni yang dekat sana. Why not pergi dekat universiti luar negara juga kan? Internationalization ini adalah merupakan satu yang boleh dilakukan oleh semua orang dan ianya sangat baiklah kepada UiTM. Saya memang tidak menyangka sama sekali yang akan dapat gelaran Profesor Emeritus ni. Jadi pertamanya saya mengucapkan terima kasih ya kepada pada warga UiTM ya, Vice Chancellor sebelum ni ya, Dato' Azrai, kemudian of course lah Tan Sri Ibrahim Shah sendiri sebagai Chairman LPU dan juga VC UiTM sekarang ya, Datuk Rozi, yang telah membincangkan pelantikan saya sebagai Profesor Emeritus, dan saya merasakan sangat terharulah dengan ini, dan saya sebenarnya sangat berbesar hati. Saya telah diberikan bilik di Accounting Research Institute dan insya-Allah saya akan melawat dekat sana dan kalau participate lah dengan projek-projek yang mereka lakukan dan contribute apa yang boleh ya sebagai Profesor Emeritus, dan maknanya ini adalah satu komitmen saya lah, insya-Allah. Dengan segala kepakaran serta sumbangan yang telah diberi, Universiti Teknologi Mara dengan bangganya menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada Dr. Norma Haji Omar.